Ahli Parlimen UMNO kena berani untuk keluar daripada Parti Perikatan Nasional. Kalau tak, nasib Presiden pun sama macam tu. Satu charge pun tak berubah. Tujuh-tujuh nasib pun sama. Adakah Tan Sri mungkin? Keluar Emil! Hidup! Ingat pemimpin yang ada tutupan malaikat ke? Maksum ke? Tak buat salah? Siapa yang tak menyamun? Mahyudin! Pun menyamun! Siapa lagi? Azmin pun penyamun. Kenapa Mayu dia takut buat RCI tabung haji? Kalau betul-betul tabung, kalau dia berani, dia tubuh RCI tabung haji. Kenapa Perdana Menteri tak berani? Kerana dia takut skandal Azmin dengan UGM terdedah. Ini hakikat dia. Rakyat bukan macam dulu lagi. Rakyat tak bodoh. Betul. Dulu tak ada IT. Dulu tak ada. Rakyat tidak bodoh lah. Kita sayangkan negara. Tapi pemimpin ni, Datuk Najib dipitnah, diinaya oleh Maha Fir'aun bernama Mahathir. Jangan ingat kuasa di tangan boleh buat sewenang-wenang di atas bumi Malaysia tanpa mengikut perlembagaan dan perundangan negara. Jangan ingat pada pemimpin-pemimpin. Hari ini selaku ahli parti UMNO yang mendukung Barisan Nasional menetap Presiden UMNO mengarahkan semua ahli parlimen BN keluar daripada Perikatan Nasional. Setuju? Setuju! Setuju! Datuk Mahathir gila babi, Datuk Mahathir. Kali saya cepat dengan Mahathir, saya katak Mahathir. Lagi-lagi apa? Datuk Mahathir ni bodoh, Datuk Mahathir. Perdana Menteri bila main. Bodoh! Mahathir ni memang bodoh, gila babi Mahathir. Ini akhir. Itu tak bersalah. Semurid. Tak bersalah. Adib kena bunuh. Cuma diam. Jangan ingat kita bodoh. Jangan ingat rakyat ni boleh dibeli-beli. Maruah bukan boleh dibeli dengan RM2. Saya berani cabar Mahyudin lah. Jumpa saya. Saya kenal sama Mahyudin. Daripada Osman Saad pengkhianat. Dengan Mahathir dia khianat. Dengan Najib dia khianat. Apakah rakyat nak Perdana Menteri yang berjiwa pengkhianat? Akhlak dia. Kalau bini orang pun dia boleh ada skandal, apa lagi? Macam ini ke Perdana Menteri yang kita nak? Inikah agama tuntut? Tuan-tuan hipokrit lah. Berjubah tapi setan di dalam.